Okay. Assalamualaikum Ada problem nak dengar suara saya ke? Kalau tak ada Kita boleh start sekarang uh. Mana lah saya tinggal? Okey, example 1.2 ni Yang saya suruh awak Buat kan Hantar solution tu Dengan scan ke Atau ambil gambar ke dia okay, ambil gambar tu awak belajar macam mana nak ambil gambar secara scan. Uh, kalau macam saya saya guna handphone Android saya pakai cam scanner. Dia akan ambil gambar dan dia akan convert dalam bentuk macam kita pakai mesin scanner. Jadi lebih lebih clear lah sebab kita tak nak ambil gambar macam nak uh, nak letak dekat Instagram tu kita nak gambar yang Clear untuk saya baca teks dengan nombor-nombor uh, yang awak tulis. Okay, uh, ada masalah ke ada dengar suara saya okey ke? Okay, ni saya dah okey. Saya baca komen ni semua cakap okey suara. Okay, example 1.2 sila buat. Kalau tak boleh buat, kita bincang dalam grup WhatsApp. Uh, jangan kalau boleh janganlah personal message saya seorang-seorang untuk bab akademik ni kita bincang dalam grup WhatsApp sama-sama tolong lebih cepat lebih efektif lah semua orang boleh tengok sebab ada yang jadi malu nak tanya tapi tak tahu jadi kalau ada kawan yang tanya so kita bincang jadi benda tu tak bulang lah saya nak kena ulang semua orang kalau 30 orang personal message saya memang tak larat nak jawab lah bukan kelas awak saja ada kelas lain lagi okey So apa-apa soalan uh, Related to our studies Just put in the group whatsapp Jangan personal message Okay Ah, huh? what happened? Okay. Okay, so kita checklist balik uh, Apa yang dah belajar ni Sekarang ni Sepatutnya uh, Kita dah tahu apa tu refrigeration kan uh, Fundamental of refrigeration originated, originated from the Carnot Cycle Kita pun dah tahu And then uh, We compare between the Ideal and Actual And also we know how to do the analysis of the problem. Okay Sebelum tu kita a uh, sebelum masuk ke second part of the chapter 1 yang ni detail sikit nanti. Ah uh, okey. Ah uh, sebelum masuk kat sini saya nak tunjuk video dalam YouTube dekat awak. Ah, uh, ni kalau awak nak cari sendiri Google lah nama dia tajuk dia refrigerator working the basics dalam YouTube. Cuma ni kalau sekarang ni kita try play tengok sama-sama. Okey. Basic principle of refrigeration. Jawab eh. Okay, desktop audio. Okay. Refrigeration is simple. Just pass a colder liquid continuously around the object which is to be cooled. This will take heat out from the object. The whole refrigeration technology is after this. How to produce cold liquid continuously? We will see how this is achieved in this video. This is what inside a refrigerator. At the heart of the system is a simple device called throttling device. Cold liquid is produced with help of this phenomenon. In this case throttling device is a capillary tube. For effective throttling at inlet refrigerant should be high pressure liquid. Throttling device is an obstruction to the flow which causes tremendous pressure drop. Due to drop in pressure boiling point of refrigerant comes down and it starts evaporating. Heat required for evaporation comes within the refrigerant, so its temperature drops. If you check temperature across throttling device, you can notice this drop. Next phase is simple just pass this cold liquid over the body where you have to absorb heat. during heat absorption process refrigerant further evaporates and transforms into pure vapor so we have produced the required refrigeration effect if we can take this low pressure vapor refrigerant to state before throttling process that is high pressure liquid state we will be able to repeat this process so first step let's raise the pressure a compressor is introduced for this purpose. Compressor will raise the pressure back to its initial value. But since it is compressing gas along with pressure, temperature will also raise. It is unavoidable. Now, the refrigerant is high pressure vapor. To convert it to liquid state, we are introducing another heat exchanger. This heat exchanger is fitted outside refrigerator. So it will liberate heat to the surroundings. Vapor will get condensed to liquid and temperature will come down to normal level. So the refrigerant is back to its initial state again high pressure liquid. We can repeat this cycle over and over for continuous refrigeration. This cycle is known as vapor compression cycle. You can note more details of refrigerator components here. To enhance heat transfer, both evaporator and condenser are having fins attached to it. Since evaporator is cooling the surrounding air, it is common that water will get condensed over it, forming frost. Frequent removal of frost is required to enhance heat transfer. Apart from raising pressure, compressor also helps maintain flow in the refrigerant circuit. Usually hermetically sealed reciprocating type with proper sealing is used for this purpose since it is compressing gas huge amount of input power is required for this operation A simple energy balance of the system yields this relation Performance of a refrigeration system can be defined as follows Hope you had a good overview of working of a refrigerator. Thank you. Hi, I'm Dr. Amy Killen. I have my own medical practice, and I've been using. Okay, ah, uh, setakat ni boleh faham ya. Jadi video tadi ah uh, dia basic dia yang kita belajar tu ada empat proses. Cepat tengok balik. Eh? Doodling now for a few weeks to create. Okay, double <clears throat> play. Lah. Okay, that one. Yeah, to enjoy proses process, Italy. Kondenser uh, condenser tu yang dekat luar, ekor, uh, luar peti sejuk. Evaporator yang dekat dalam peti sejuk. Uh, so kita ada compressor pun ada dekat luar kat bawah biasanya di dekat bawah peti tu. Lepas tu kita ada throttle valve pun dekat situ juga. Okey sebab empat basic components tu akan uh, complete a cycle of vapor vapor compression refrigeration cycle. Okay. Yang tu paling basic. So, kalau untuk uh, more complex uh, refrigerator sekarang ni dia akan ada tambah-tambah lah untuk macam ada untuk defrost teknologi dia ataupun inverter. Inverter tu is kind type of compressor. Sebelum ni kita pakai uh, conventional compressor. Use the AC to DC converter. E Lepas tu sekarang ni dia pakai Ah uh, motor yang inverter so dia jimat elektrik lah so basically every devices or machines that use inverter motors uh, it should give you better energy consumption basic okay. principle of refrigeration is simple okay nak saya tunjuk dekat mana tadi Okay, dekat sini. Okay, so this uh, heat exchanger, what we call the device to absorb heat or to release heat where the heat is exchanged is called heat exchanger. Yang ni. Dia ada banyak-banyak-banyak. Tapi kalau buka peti sejuk sekarang dekat rumah awak tu, uh, awak akan tak nampak benda ni. Sebab dia duduk di sebalik plastik. Uh, plastik yang dalam peti sejuk yang kita simpan barang tu di sebalik tu tapi kalau awak buka benda plastik tu cover dia tu awak akan nampak uh, copper pipe yang panjang-panjang ni ni what we call the heat exchanger apa-apa uh, proses yang memerlukan pertukaran heat daripada udara kepada uh, sistem kita panggil dia heat exchanger Cuma heat exchanger ni ada banyak jenis lah Kalau awak buka komputer awak pun Awak akan nampak cooler kan CPU cooler Itu pun heat exchanger Cuma bentuk dia lain Sekarang kat komputer pun dah ada Water cool Yang lama tu air cool Graphic card pun dah sekarang dah besar-besar Kena buat 3-4 biji kipas Untuk sejukkan uh, graphic card Tapi itu semua tu adalah Heat exchanger Dia akan HXNJ tu akan tolong nak release heat daripada CPU ataupun GPU aa, ke udara. So udara tu pula akan exhaust lah heat keluar daripada computer case awak, PC case awak. Okay sebelum tu dengar kan? jadi macam semalam, dengar Kalau tak dengar, seorang tolong miss call saya. Kalau ada masalah, seorang tolong miss call. Sebab saya kadang-kadang saya tak perasan dekat uh, grup uh, chatting kat sini. Okey. Okey, so sini QL dekat sini. Q absorption dalam eh, uh, example kita semalam yang kita kira-kira tu, ni sini adalah QL. Heat absorb kat sini from refrigerated space. From refrigerated space tu maksud dia daripada ruang yang kita sejukkan. So dalam peti sejuk dalam dia lah refrigerated space. So apa jadi dekat heat yang dia absorb ni? Okay, function heat yang dia absorb ni dia nak hantar ke luar. Tapi sebelum tu, awak nak absorb by natural je. Uh, refrigerant dalam hose ni, dalam pipe ni, dia perlu lagi rendah suhu berbanding udara dalam peti sejuk. Sebab apa? Bila suhu lagi rendah, barulah ada berlaku heat transfer. Kalau tak ada perbezaan suhu, tu takkan berlaku heat transfer. Sebab Syarat dia, kita tahu zaman sekolah dulu kita belajar Q equal to MC delta T Kat sini Ni Q, ni Q ni Heat transfer berlaku Okay, untuk conduction wajib yang ni Untuk convection pun wajib ada perubahan suhu Untuk radiation, ha, lain cerita rumus dia So, tak apa kita cerita yang conduction and convection Mesti ada perbezaan suhu Delta T So, what happen if there is no temperature difference? Kalau contoh kosong. So, nilai sini kosong. Ada tak? MC darat kosong. Kosong lah. Sebab itulah dia ada perbezaan suhu. Okey, suhu pula, heat ni by natural, dia akan bergerak daripada panas ke sejuk. Sampailah dia mencapai thermal equilibrium. Thermal equilibrium ni maksudnya delta T dia zero ni terma equilibrium Okay. Jadi balik kepada yang ni uh, Refrigerant dalam uh, hose ni Dalam tube ni Dalam pipe ni Kena negatif 40, negatif 30 jauh lah kena lagi rendah berbanding suhu dalam. Kalau peti sejuk kita kat dekat chilling kita set kosong ataupun 2 darjah Celsius. So to make sure there is heat exchange, heat is absorbed into the refrigerant. So the refrigerant itself must be around negative 20, negative 30 degree Celsius. Okay, tu kelebihan refrigerant. Sebab bila dia absorb heat dekat refrigerant, uh, daripada Betis sejuk ni Asalnya negatif Contohlah saya kata Okay Dia negatif 30 So bila dia absorb heat So automatically Temperature it will be Increase Kan Okay Bila dia increase Dia increase sangat Sangat cepat Dan uh, mendadak lah Two properties Of refrigerant Dia terima sekejap Dia cepat panas Okay Dalam kes ni, case ni Kita tengok eh Bila dia absorb heat First step, let's raise the pressure. A compressor is introduced for this purpose. Compressor will raise the pressure back to its initial value, but since it is compressing gas along with pressure. Okay, kita lepas the absorb heat. Dia akan melalui, uh, compressor kan, dalam TS diagram antara state 1 to state 2. Apa tugas kompresor? Oh, memang tugas dia nak naikkan pressure. Okey. Dia naikkan pressure, so pada masa sama bila pressure ni naik, temperature pun akan naik. Okey, asalnya 0.6 bar, okey. Bila masuk kompresor, so dia akan increase to 8 bar. Ni example dalam video ni lah. Aa, sebenarnya nilai dia akan berubah Ikut kepada application Peti sejuk tu sendiri lah Pembuat peti sejuk tu lah Dia set macam mana Okay So bila dia increase Kita tahu dekat TS diagram Yang kita belajar sebelum pun Pressure dia akan naik So bila pressure naik Temperature naik Temperature dia akan melebihi Suhu surrounding Tadi asalnya negatif 30 contoh So dia akan naik sangat. Temperature cepat. will also raise. It is unavoidable. Okay, tengok kat sini. Asal kat sini lah. Okay, dalam video ni tunjuk negatif 20. Masuk je kompresor, tiba-tiba terus dia naik 90 degree Celsius. Sangat berdadak. Okay, sebab tu lah kalau dia tak naik cepat, kita tak boleh guna dia sebagai refrigerant. Tak semua uh, chemicals, chemicals uh, liquid boleh digunakan sebagai refrigerant. Okay, so but Salah satu uh, properties ataupun sifat refrigerant yang sangat penting adalah dia cepat berubah suhu. Okay. Now the refrigerant is high pressure vapor. To convert it to liquid state, we are introducing another heat exchanger. This heat exchanger is fitted outside refrigerator. Okay, sekarang ni okay, saya tunjuk lah Kat sini kita, Ni yang revise lah, kita sepatutnya dah belajar dah Kita dah belajar dah semalam Saya tunjuk dia semalam lah Okay Ni kat sini Ni compressor kan, so bila suhu dan pressure naik, tengok Graph temperature kita dia terus naik. Jadi dalam case video tadi ni ada 90 degree Celsius. Sangat tinggi. So apa jadi dekat sini? Okay. Dia akan pergi ke kondenser. Sini adalah sepanjang state 2 kepada state 3 ni. Sepanjang ni, ini adalah kondenser. So, apa tugas kondenser? Tugas kondenser, dia nak buang heat ke surrounding. Heat dari mana? H daripada yang kita sedut kat dalam tadi QL Yang kita sedut daripada sini QL Okay So dia kena buang keluar Guna Condenser So bila dia keluar Kan haba Dia release haba to the surrounding What happen to the working fluid itself Its temperature will Decrease Dia hilang haba So suhu dia turun lah Tapi pressure dia masih lagi sama. Sama kalau kalau secara ideal ya, lah, secara konsep. Tapi kalau actual happen in the real life yang kita buat semalam actual dia akan ada berlaku sedikit. Sangat sedikit drop pressure. Sangat sedikit lah. Tapi untuk sekarang ni kita assume dia constant so dia tak berlaku drop pressure. Tapi dia akan drop from the temperature. Okay, temperature akan turun sampai dah suhu ni. Okay, patah balik tengok kepada TS diagram. Asal number 2 ni, asal mula-mula masuk kondenser. Sini adalah superheated, berada di luar TS uh, saturation curve. Berada di luar ni, kita panggil dia superheated. Superheated ni lagi panas daripada vapor kan. Dalam bentuk 100% vapor lah, lebih daripada vapor. Okay, bila drop temperature dia akan turun tengoklah panel ni sampailah sini sini saturated vapor 100% vapor turun lagi sini dah campur dengan liquid dia dah berubah nak jadi liquid so sini kita panggil dia saturated mixture okey berubah turun sampai dah dia jadi liquid so asalnya refrigerant tu R134a tu asal daripada gas so melalui condenser saja dia akan berubah jadi kepada liquid okay tengok balik video so it will liberate heat to the surroundings vapor will get condensed to liquid and temperature okay check out again. vapor will be, will be condensed to liquid Ah, yang saya cakap tadilah daripada superheated turun ke vapor dan lepas tu akan ke, uh, jadi liquid sebab apa heat dia dah hilang temperature dia dah turun or will come down to normal level So the refrigerant is back to its initial state again, high pressure liquid. Okay, dekat sini dia kata high pressure liquid. Okay, kita tengok balik TS diagram kita. Dekat sini, betul lah. Liquid, saturated liquid, tapi pressure masih lagi sama. 1 megapascal, contoh dalam soalan ni. Temperature je turun, dia je berubah jadi liquid, tapi pressure masih lagi sama. Okay. Okay. So, kita nak turunkan pressure. Sebab kita, bila turunkan pressure. Uh, uh, temperature pun akan turun. Dan bila pressure rendah. Uh, fluoride dia lagi rendah. So, lagi sesuai untuk kita nak absorb heat nanti daripada peti sejuk pula. So, that's why we use the throttling valve. Asal untuk kanak cycle. Sini sepatutnya turbine. Kan? Sini sepatutnya terbaik. Tapi untuk peti sejuk, kalau awak letak terbaik dalam peti sejuk, sangat mahal, sangat complicated dan maintenance sangat mahal lah. Itu bunyi pun kuat lah. Dahlah Dah lah kompresor bunyi pula, terbaik pula bunyi. Ha. Asal sekarang peti sejuk, satu pintu boleh dapat rm ringgit. Bila letak terbaik, jadilah ya, RM1,000. Asal yang peti sejuk RM23,000 sekarang, kalau letak terbaik jadi RM14,000, 15, 15000 Kita tak pastilah. Lepas tu maintenance pula selalu kena... Repair jadi asal terbaik untuk asalkan workout kita boleh uh, bila ada workout mungkin kita dapat uh, bukan mungkin lah kita akan dapat jimat uh, penggunaan work in kat sini so uh, basically we can reduce our electrical TNB bill tu tapi berbaloi ke jimat 5-6 ringgit sebulan compare to awak bayar peti sejuk dengan sangat mahal lah. Okay, dan complicated. Engineer kalau boleh dia tak mau benda tu. Dia nak cut cost. Kita, engineer ni akan optimize cost. So, dia ganti dengan throttling valve. Throttling valve tak hasilkan workout. Cuma dia, uh, function dia hampir sama dengan tu. Sebab dia dapat reduce the pressure at throttling valve. Okay, dia reduce pressure balik ke pressure asal yang rendah. We can repeat this cycle over and over for continuous refrigeration. This cycle is known as vapor compression cycle. You can note more details of refrigerator components here. To enhance heat transfer, both evaporator and condenser are having fins attached to it. Since evaporator is cooling the surrounding air, it is common that water will get condensed over it forming frost. Frequent removal of frost is required to enhance heat transfer. Apart from raising pressure, compressor also helps maintain flow in the refrigerant circuit. Usually, hermetically sealed reciprocating type with proper sealing is used for this purpose. Since it is compressing gas, huge amount of input power is required for this operation. Okay. P ni masih empower dalam video dia. Okay, yang kita pakai simbol dalam uh, pengiraan kita semalam, kita pakai W, work in. Dia pakai power, simbol P je. Tapi benda yang sama, word in dengan power tu benda yang sama lah kan. A simple energy balance of the system yields this relation. Okay. So, uh, the energy involved in the cycle Q rejected ni Q heat removal lah Kita belajar semalam heat removal Yang ni rejected Rejected keluar Yang absorb Absorb yang daripada tempat yang kita nak sejukkan Q absorb Yang ni QL Yang ni QH Yang ni W in So sini awak akan tengok W in plus QL equal to QH Ah, sebab apa? For energy, uh, energy conservation, Uh, first law of thermodynamics kan kita tahu kan uh, energy can uh, cannot be created nor neither be destroyed but can transform into another form jadi basically heat takkan dapat dicipta takkan dapat dihapuskan sebab tu heat sebelum ataupun energy sebelum akan sama dengan energy selepas so energy yang absorb in sama dengan energy out dekat sini work in plus QL. Dua-dua in kan? Maksud dalam uh, sistem. Okay. Equal to QH. Reject kalau Okey, Ni simple je awak. Jangan complicate, uh, complicate awak punya otak lah. Don't complicate your mind. It's just simple. Tengok aje. Energy in equal to energy out. Ni dah belajar dalam thermodynamics dan sebelum-sebelum tu. Performance of a refrigeration system can be defined. Okay, kat sini dia tulis performance equal to output over input. Okay, ah uh, fundamentalnya betul lah. Performance adalah output over input. Dalam kes ni, output kita adalah berapa banyak heat di sedut, di absorb. Ah, daripada tempat nak kita sejukkan. Sini yang penting. Over input. Input kita adalah elektrik kita. Sebab elektrik tu yang menggerakkan kompresor kita. So, jadi QL over work in Apa rumus QL over work in? Yang itulah COP, coefficient of performance. QL over work it. QL over work it. Defined as follows. Hope you had a good overview of working of a refrigerator. Thank you. Okay, thank you also to you. This is the video I found in the YouTube. Saya tak ambil credit ni. Saya hanya tunjukkan balik. Awak boleh belajar banyak apa yang awak nak tahu secara detail lebih-lebih dalam. Awak google je YouTube. Okay, dunia sekarang kan senang nak belajar. Cuma malas tak malas ya. Eh. Okay, dah 8.45 kita rehat sekejap dalam 10 minit. Lepas ni saya akan sambung pada part 2 chapter 1 Okey. Sekarang kita sama balik. Ah. Uh. Masuk pada sini saya cakap ah uh, chapter 1 part 2 sebab chapter 1 ni panjang. Kita hanya 5 chapter kan. Setiap chapter kita panjang So uh, saya bahagilah Saya bahagi uh, I do part into two part So this is our second part Okay Kita masuk terus ke Refrigeration load dekat sini Okay Refrigeration load ni sebenarnya awak tahu dah Secara application dia Refrigeration load ni QL Okay Apa dia? Refrigerated load Yang ataupun Absorb heat QL apa tapi by definition kena tahulah dia adalah rate of heat uh, that energy must be removed from the refrigerated space to maintain the desired temperature okey contoh contoh awak nak petis sejuk kan sejuk eh pen saya okey mana pen saya ni tak hidup Okey, hidup lah. Okey, contoh peti sejuk awak. Saya tak pandai lukis. So, imagine lah. Ni adalah peti sejuk. Okey. Dalam peti sejuk ni awak letak... Contoh... Botol air. Botol air lah. Uh, apple ke... Uh, makanan dalam... Uh, makanan tak habis semalam ke Okay, sini kita panggil dia Chiller kan Kita chill Kita tak nak dia freeze Kita nak chill je Chill tu maksudnya Kita nak suhu yang sesuai Bagi kekalkan uh, Freshness of the food Segar Ataupun sayur ke kat sini uh, Kita nak kekal kan Tak mau dia beku Kita nak dia uh, sekadar sejuk Untuk tahan lama je Okay, so kat sini maybe awak set 4 degree Celsius. Ataupun bila peti sejuk awak dah automatically set, tak boleh awak tak boleh nak modify. So, biasa dia akan uh, letak dekat suhu-suhu range ni lah. 4 ataupun 3 degree Celsius. Okay, so apa maksud dia nak maintain suhu at that temperature uh, to remain desired temperature, to maintain the desired temperature. Jadi, awak kena sentiasa, buang haba pada kadar yang sama. Yang itulah QL. Kalau tiba-tiba tak konsisten. Okey, suara saya dengar. Kalau tak dengar, tolong miss call ke nanti. Kalau ada masalah ke, tak nampak ke, tolong miss call. Takut saya tak perasan. Eh. Salah seorang tolong miss call lah. Okey. So nak maintain 4 degrees Celsius, so we also have to maintain our heat removal from the refrigerated space at the same rate. Pada keadaan yang sama juga. Okay, kalau tiba-tiba dia uh, berubah, so suhu sini pun akan berubah lah tiba-tiba naik 10. Tiba-tiba turun negatif 10. Tak mau. Kita nak dia maintain dalam suhu tu, range tu. Okay, sebab itulah kita kena tahu nilai ni. Apa nilai ni? Refrigerated load. Benda yang sama untuk aircon dan apa-apa sistem penyejukan lah. Yang ni kita kena tahu nilai. Kalau tak tahu nilai ni macam mana kita nak design. Okay. So that Is what we call refrigerated load. In the simpler form, the symbol is QL. Okay. Ah, ha, heat removal. So, ah uh, dah settle yang tu. Sekarang ni awak dah tahu dah apa dia vapor compression cycle. Uh, Cuma yang vapor compression cycle ni adalah basic system dalam application sekarang dalam peti sejuk dalam sistem penyejukan dalam aircon sekarang ni dah highly advanced teknologi dah uh, dia modify dia tambah so kita akan belajar beberapa sistem baru yang dia modify daripada vapor compression cycle dia dah tambah sikit untuk dapatkan Efficiency yang tinggi COP yang tinggi Ataupun To cater uh, A purpose of the system Contohnya Awak nak sejuk Tahap negatif 100 degree Celsius Tak boleh pakai Vapor compression cycle uh, Dia ada sistem khas dia Macam itulah Okay So kita Dalam syllabus kita Kita belajar beberapa Okay Oh yang tu kita tak masuk lagi Okay sebelum kita masuk yang type of the system, kita tengok dulu basic-basic component yang ada. Okay. Uh, compressor kita dah tahu. Function dia circulate refrigerant. Compressor nak circulate refrigerant. Okay. Condenser, apa tugas dia? Tadi saya dah ulang. Saya dah cakap. Uh, condenser is a heat exchanger. So, tugas heat exchanger dia nak transfer heat tugas heat exchanger apa-apa heat exchanger adalah nak tu, nak buang ataupun nak sedut haba to transfer heat. Okay, but for the condenser, the function of the condenser is to transfer heat to ambient air. Tu beza dah. Maksudnya specific sikit. Kita tahu condenser to heat exchanger. Tapi bila perkataan condenser je awak kena ingat dia nak buang haba ke persekitaran. Berbeza dengan evaporator kat sini. Dia transfer heat juga sebab dia pun salah satu heat exchanger. Tapi bila evaporator je, kita tahu dia nak absorb heat. Ni from. So, saya tulis kat sini absorb. Absorb heat from air or to, in the refrigerant. Okay. Expansion device. Yang ni sama juga dengan throttling. Tugas dia apa? To control amount of refrigerant entering the evaporator. Or also to reduce the pressure. Okay. Ha, cuma yang ni je. Yang ni awak baru jumpa. Accumulator. Tugas accumulator sebagai simpanan refrigerant. Sebab dia tak nak uh, awak nampak lah ada adalah ada aircon ke dalam uh, dalam peti sejuk kita ke ada satu macam tabung kecil tabung dia. Ha yang ni sebagai simpanan sekejap. Sebab uh, dia nak make sure flow tu cantik smooth je. Smooth flow. Dia tak mau tiba-tiba ni lah dia kata to avoid sudden Over Flow Okey tu tugas accumulator. Okey then kita mestilah ada pipe. Pipe kita biasanya daripada copper pipe. Ataupun aluminium. Tapi kebanyakannya copper lah. Sebab apa? Sebab copper and aluminium ni high heat conduction properties. Kan? dia conductor haba yang baik. Okay, and last kali wajib wajib juga ni. Kalau tak ada benda ni tak ada guna. Yang ni lah refrigerant. Kalau bahasa kampungnya pergi kedai ke cakap kat luar ke kita panggil dia gas. Betul. Dan dengar, oh gas tu nak kena tukar dah. Ataupun oh uh, nak kena tambah gas. Ah ha, tu maksudnya sebenarnya nak tambah refrigerant. Kenapa berlaku proses nak tambah refrigerant? Sebab bila lama-lama mungkin berlaku leaking dekat mana-mana fit uh, penyambungan fitting of the tube ni ataupun copper pipe tu mungkin dah uh, ada bocor sikit-sikit sebab kita tahu dia akan degenerate over time so lama-lama akan berlaku leaking so that's why sometimes we heard about tambah gas betul okey cuma tambah gas tu kena make sure your refrigerant is the correct refrigerant for your system Okey, setengah ada pakai R134A, setengah ada pakai 414 setengah pakai R22, ada, ada juga pakai water and etc. Et Okey, untuk uh, gas, kebanyakan gas di uh, peti sejuk uh, sekarang ni dia pakai, berapa dah saya lupa dah, uh, dah yang baru punya. Kalau, kalau Sheila pakai R134a, kalau aircon kereta awak pakai R134a sebab tu kita selalu jumpa R134a dalam pengiraan kita sebab dia antara paling famous. R22 kita pakai dekat aircon rumah yang sebelum-sebelum ni. Lepas tu dia dah jadi dah R410a. Lepas tu ubah pula sekarang jadi R32. Tak silap saya. Ha. So, jangan risau tu semua adalah jenis refrigerant. Tapi kenapa berubah? Sebab ada setengah-setengah refrigerant dia uh, mengganggu environment. Macam itulah. Nanti kita akan masuk lebih detail pasal refrigerant. Okay, so checklist your understanding. Sekarang ni untuk ni kita dah tahu apa itu refrigerated load, QL. Dan komponen-komponen lah. Compressor, condenser, throttling valve, evaporator, accumulator, uh, pipe dan gas refrigerant. Okey. So masuk kepada refrigerant. Apa sebenarnya refrigerant tu? Refrigerant tu adalah substance. Dalam kimia, substance or mixture. Okey. Yang biasanya adalah fluid. Fluid ni mewakili gas ataupun paper dan juga liquid. Okey, dia kena boleh berada dalam kedua-dua bentuk. Okey, used in a heat pump and refrigeration cycle. Okey, tu jelah senang kan definition dia. Refrigerant tu substance yang digunakan dalam heat pump dan refrigeration. Ah. Ha. Ha, ah, yang ni. Macam mana kita nak pilih uh, refrigerant ni? Okey, substance yang ada banyak dekat dunia sekarang. Cuma kita nak tahu yang mana boleh pakai untuk sistem refrigeration. Okey, sebab tu dia ada karakteristik dia. Dan list of karakteristik awak boleh tengok dekat sini. Banyak. Okey, cumanya kalau boleh dia tak mau dia mudah terbakar, non-flammable dan tak mau beracun, non-toxic inertness and stability. Maksudnya tak berubah stability of the substance tu. Nanti kan seminggu pakai dah kena ubah sebab dia dah berubah properties dia tak mau. Kita nak dah stabil. Lepas tu low freezing temperature. Dia nak uh, tahap tahap beku dia sangat rendah sebab kita main dengan suhu sekarang sampai negatif 20 darjah Celsius tadi kan. Uh, kalau air dah tak boleh lah. Air 10 eh kosong dah ada. Ah, uh, beku, dah freezing. So, nanti kalau apa yang berlaku kalau freezing, <laughs> dia beku lah, sangkut dalam copper tube, copper pipe. So, tak boleh gerak. Ah, uh, sebab tu dia nak low freezing temperature. Okay, cost. Uh, ni pun wajib lah. Mesti nak murah. High latent heat vaporization. Okay, ni kenapa dekat vaporization dia nak high latent heat. Okay. Saya lukis balik TS diagram untuk macam ni kan. So kita punya graph TS diagram basically macam ni lah. T. Maaf lah saya ingat sikit tangan. Okay. Latent heat berlaku dari sini ke sini. Dan also sini ke sini. Okay. Latent heat ni waktu dia berubah fasa. Waktu dia berubah liquid berubah jadi vapor daripada vapor berubah jadi liquid daripada vapor berubah jadi liquid daripada liquid berubah jadi vapor so waktu ni berlakulah perubahan uh, apa heat transfer sini QL sini Q H Okay, jadi kenapa dia nak tinggi kat sini? Dia lah makin tinggi ni, makin banyak haba dia boleh sedut. Tu penting dia. Kalau dia pendek je kat sini, sikit je lah. Okay. Jadi satu cycle kalau kecil kat QR kat sini dia boleh sedut sikit je berbanding yang besar panjang ni heat dia boleh sedut banyak. So dia lagi efektif. Sebab tu kita perlukan high letter heat of vaporization. Okay. Good heat transfer characteristic. Okay. Dia nak CP and uh, specific heat ratio pun cantik lah. Sebab ni nak sedut haba, nak bawa haba kan. Okay, compatible with oil. Okay, ni penting sebab kadang-kadang uh, bila ada sistem, ada bearing, ada motor, ada compressor. So, dia ada oil yang nak, nak bagi dia. Uh, lin, apa, pelincir dia. Lubricant dia, dia biasa pakai oil. So, kalau dia tak compatible dengan oil, so, akan berlaku reaction ke kacau kita punya refri, Eh, kacau kita punya properties untuk refrigerator. Kacau dia punya uh, karakteristik dia. Sebab tu dia nak compatible. Okay, lepas tu Positive evaporator pressure. Okey. Lepas tu moderate condensing pressure. Appropriate critical and boiling temperature. High dielectric strength. And last kali non ozone depleting agent. Yang ni jadi. Jadi kriteria sekarang lah semua duk risaukan dengan environment. Sebab zaman dulu kan kita tahu. Uh, apa. CFC kan. Uh, chlorofluorocarbon boleh menyebabkan penipisan ozon. Tapi dia, kalau ikutkan refrigerant yang ada CFC yang tu paling cantik untuk refrigeration. Tapi nak buat macam mana? biasa benda yang elok ni dia ada kelemahan dia lah. Aa, yang macam kalau awak dapat power yang handsome, aa, kelemahan dia nanti ramai perempuan minat. Bahaya juga. Kalau awak lelaki dapat awet cantik, nanti ramai lelaki cuba try. Bahaya juga. Ah uh, macam tu lah So setiap ada benda ada kelemahan dia Benda yang hebat ni ada kelemahan dia juga Okay jenis-jenis refrigerant based on its uh, chemical substituent Asalnya ada CFC, HCFC Lepas tu ada HFC CFC ni chlorofluorocarbon Okay dari segi rankingnya yang ni paling tak elok untuk environment dan ni sekarang ni antara paling okey lah untuk environment. Okey. Boleh? Okey, awak tengok kat sini ni lebih kepada teori. Awak kena baca untuk faham CFC dia penyebab, yang ni saya tekankan sikit-sikitlah yang penting dia lah penyebab ozon depletion. Uh, pengurangan ozon penipisan ozon. Okey, apa berlaku bila penipisan ozon? So ada masuklah sinaran UV tanpa difilter oleh ozon, So berlaku lah kesi uh, masalah kesihatan. Salah satunya boleh menyebabkan kanser kulit UV kan. UV banyak. Okey. Lepas tu ni HCFC. Okey, yang ni sebelum ni split unit aircon ramai banyak pakai R22. Sekarang pun kalau service aircon dekat rumah awak. Kalaulah awak beli, uh, mak ayah awak uh, pasang aircon dekat rumah awak dalam tahun uh, 2000 dan ke bawah. Ataupun awal-awal 2000. Tahun 2000 tu. Uh, kita masih lagi pakai R22 masa tu. Okay, cumanya problem dia R22 ni dia menyebabkan global warming pula. Sebab uh, bila gas tu contoh leaking lah gas tu akan keluar ke udara dan dia berada di udara tanpa ada reaction dia berubah benda lain dia kekal macam tu dia menyebabkan haba tersimpan dalam dia dekat udara so lama-lama bila dekat atas atmosfer tu dekat atas langit tu dekat udara tu akan simpan haba so sebab tu kita panggil dia global warming bila haba jadi panas lah kan udara tu so bila global warming, berubahlah climate iklim dunia. Okey, jadi dia dah di di phase out ha uh, ni, di phase out dah digantikan dengan R1 1410 R chef. Si okey, R410. Okey, dan untuk chiller pula pakai R134a untuk ah uh, kereta pula R134a. Okey, tapi ni pun ada juga Mesti ada Dia pun contribute to global warming Sebab tu sekarang ni Dekat split unit ekor yang terbaru Daikin yang start buat Dia dah guna refrigerant light Macam mana nak tahu refrigerant lain ni? Okay, senang je Kita try tengok catalog Awak nak tengok catalog apa? Ha? Daikin Kita tengok dia pakai refrigerant apa uh, Produk produk okey tak banyak kan jenis produk ikon kita tengok split ya yang paling simple untuk kat rumah split ada multi split ini kita akan belajar kat chapter 3 nanti okey split split produk lain up okey wall mounted ni tak kat dinding okey dia pakai sekarang R32 dia kata dia dah pakai employing the new refrigerant R32 Ha. Sekarang ni semua daikin yang baru Semua pakai R32 Rumah saya pun semua pakai R32 Tapi nanti 10 tahun lagi Nanti dia tukar lagi Macam tu Sebab refrigerant ni dia selalu research Dia nak dapatkan uh, Properties yang cantik Tanpa mengganggu environment Okay Okay Boring lah kan Banyak teori Tapi okay, tak apa Um, yang macam tu awak cari sendiri awak punya cara nak belajar untuk teori Tengoklah dalam YouTube ke Sebab ada video-video yang orang boleh explain dengan lagi kreatif and innovative Okay so checklist bla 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 Ni dah task ni dah belajar Okay so sekarang ni apa tahulah H uh, CFC Yang awal-awal dia penyebab ozon HCFC dia penyebab global warming Dan sekarang HFC masih lagi global warming tapi kurang sikit compared to HC FC. Okey. Ha, sekarang baru kita masuk ke jenis-jenis sistem yang diguna pakai sekarang. Untuk case kita kita mungkin mas tengok lima jenis ni. Cascade, multistage, multipurpose, liquefaction and adsorption. Okey. First, kita masuk kepada cascade. Cascade dia cakap apa? Dia kata suitable for very low temperature application. Sangat, suhu yang sangat rendah. Uh, dan juga dia kata sesuai untuk large temperature range. Maksudnya, suhu yang tinggi untuk kita buang dan suhu yang rendah untuk kita absorb. Contohlah kita tengok dekat TS diagram kita. okay saturation curve ah maksudnya dekat sini dia range dia ni ni bawah yang ni tinggi so ni adalah range temperature range ni panggil temperature range nak tinggi sangat ah macam ni tapi masalah dia kalau nak buat dapat tinggi macam ni so awak kena pakai kan pakai apa sini kompresor yang besar. Itu problem dia. Kompresor yang besar. Ha. Eh, okay. kalau pakai satu je sistem, kena pakai kompresor yang besar. Sebab itulah dia kata cascade ni sesuai. Macam macam mana cascade ni buat? Okey, cascade ni dia kata combination of more than 2 vapor compression system. Dia combine sistem hak basic yang kita belajar tu, dia combine lebih daripada dua, dua ataupun lebih. Dalam bentuk series. Series ni satu sambung dua, tiga. Maksudnya macam tu lah kan. Ini satu, tambah lagi ni dua, ni tiga, empat, lima, enam. So asalnya kompresor pakai satu, sekarang kompresor jadi satu, dua, tiga, empat. Empat kompresor. Ha, yang ni kita panggil dia cascade. So apa fungsi dia tadi? Untuk yang temperature kat bawah ni paling rendah dan untuk temperature range ni sangat tinggi perbezaan suhu dan juga nak increase nak increase apa? Efficiency dia punya COP value. Okay. So ni contoh dia. Ha, dia combine ni satu ni tu, Okey. Heat tetap absorb dekat sini, dekat paling bawah. Heat tetap reject dekat environment yang paling atas. So apa dekat berlaku kat sini, dia tolong dia transfer heat daripada B masuk ke A. Dan kalau ada tiga, ah yang dari kondenser condenser dekat sini akan berubah sebagai transfer heat ke sini ke sistem nombor 3 dan seterusnya. Awak nak combine berapa banyak, awak, awak punya uh, ni lah. Okay. Tapi dia, untuk case example ni, untuk example ni dia hanya tujuh dua. So dekat A ni dia dah reject heat ke environment. Ni warm environment. Ada apa environment lah surrounding. Okay. Okay. Ni cascade. Kita akan masuk detail cascade. Nanti ada pengiraan dia. Uh, saya KIV dulu kita postpone dulu sekejap ni kita habiskan yang teori yang lain dulu Okay, second type is multi-stage. Okay, multi-stage ni lebih kurang macam cascade. tapi dia tak sambung macam tu. Dia sambung ada flash chamber. Dan sini tempat dia jumpa. Uh, dia kata cascade ni ada dua jenis Yang diguna pakai refrigerant dia Berbeza uh, Ataupun sama But in multi stage The same fluid is in two different stages Okay silap uh, Dia refrigerant yang sama Tapi berbeza stage Maksudnya Dia campur dekat flash chamber ni pun Working fluid yang sama As, Let's say we use R134A So Yang kat bawah ni pun R134A Masuk dekat sini pun buat R134A. So dia campur kat sini hanya R134A. Tapi ada sistem sekarang dia cuba berbeza working fluid. Berbeza refrigerant. Ah, ha, yang tu tak belajar dalam syllabus kita lah. Okay. Okay, jenis yang ni dia kata dia boleh bagi uh, better heat transfer characteristic. Okey, awak tengok dekat sini eh. Macam biasa, kita sedut haba dekat evaporator QL. So masuk dekat refrigerant kita dekat sini. Okey, so dia ada satu compressor kecil. Pam dulu ke pressure number 2 dekat sini. So dekat dua kat sini, dia campur refrigerant tu daripada fresh chamber. Okey, lepas tu masuk balik second pump. Ha dekat sini second pump eh second pump second compressor okay then compressor ah uh, give the ah uh, increase the pressure sampai ke number 4 ni pressure yang paling tinggi so sekarang kita ada tiga line pressure 1 2 3 yang asal basic vapor compression hanya ada dua line 1 dan 2 sekarang ni dia jadi 3 okey tapi dia masih lagi dalam sistem yang sama kalau macam cascade dia berbeza sistem kan. Ni kasket. Okey Matahari halik kasket. Okey ni berbeza sistem. Lain-lain. Yang bawah ni lain, yang atas lain. Dia tak bercampur dia punya refrigerant. Dia hanya pindahkan haba. Dia hanya transfer heat. Tapi untuk multi stage Dia dalam sistem yang sama, refrigerant dia bercampur. Okey, jadi dia dapat buat function lebih kurang macam cascade cumanya berbeza cara. Ha. Function dia sama juga dapat temperature range yang tinggi. Ha. Kena pakai dua compressor juga ataupun banyak compressor juga. Cumanya dia tak perlu separate system. Dia hanya pakai berbeza compressor. Berbeza. Dia tambah compressor. Okay. Okay, yang ni pun ada pengiraan dia. Nanti kita masuk lebih detail. Pira ada ada example dia. Okey. Uh, sekarang kita pergi ke nombor 3 multi purpose. Kita habiskan teori dulu eh. Untuk hari ni. Okey, multi purpose refrigeration system with a single compressor. Okey, ni ni jarang awak jumpa lah. Ni okey, ni ni kata kalau sam eh jarang jumpa. Yang ni lah kita selalu jumpa. Some applications require refrigeration at more than one temperature. Contoh, peti sejuk kita, freezer compartment kena suhu negatif 4 contoh sebab nak bagi air beku kan sebab dekat freezer compartment Okay, kalau dekat uh, sayur, penyimpanan sayur dia tak maulah negatif 4 tu nanti rosaklah sayur tu jadi dia naklah suhu lain contoh dia dekat sayur nak uh, 6 darjah Celsius, dekat freezer dia nak negatif 4 so yang ni dia modify daripada vapor compression. Ah, uh, ini untuk satu untuk freezer. So freezer dekat bawah suhu kat sini contoh. Negatif 4 eh, untuk sejukkan air. Tapi dekat sini dia tak mau negatif 4. Yang ni dia nak uh, saya kata tadi berapa? 8 lah. 8 adjust Celsius. Untuk sayur contoh. So dia absorb dulu dekat sini bahagian sayur. Lepas tu dia turun lagi sekali throttle valve. Ha, ataupun expansion valve sama lah throttle valve. Ah ha, untuk target nak sedut daripada freezer. Ha so dua. Macam mana pun dua-dua akan dibuang ke surrounding melalui condenser. Okey, simple je kan yang ni. Dia dia shortcut lah kat sini. Ha, dekat dulu. Ha, sebab dia tak mau suhu rendah. Kita ni dekat sayur. Yang ni dekat air batu. Okay. Lepas tu kita ada liquefaction of gas. Yang ni dia kata many important scientific and engineering processes at cryogenic temperature. Below 100 degree. Below below minus 100 degree Celsius. Yang ni untuk extreme punya application. Contoh dia kita nak uh, liquefykan uh, hydrogen. Kita nak bagi dia liquid lah bentuk liquid. Sebabnya atau kadang-kadang uh, application tu perlu dalam bentuk liquid. Contohnya kapal angkasa. Okey, propellant dia tu ap, minyak dia tu bukan minyak lah bahan bakar dia tu kena dalam bentuk liquid sebab kalau bentuk gas dia tak boleh bawa banyak dan berbahaya. Okey. Lepas tu contoh nak belajar superconductivity. Pernah tahu superconductor ni apa dia? Okey, yang ni ah uh, saintis dengan research nak dapatkan superconductor material. Jadi tak ada langsung resistant electrical resistance. Ah, tapi kebanyakannya dapat jumpa sekarang ni bila suhu tu sangat rendah, barulah material tu boleh jadi super conductor. Jadi nak dapatkan suhu rendah untuk diorang study, so dia pakai liquefaction of gas. Dia tak pakai vapor compression cycle yang kita pakai dekat peti sejuk dekat rumah. Okay, ha, tengok banyak gigi dia, banyak stage. Satu, dua, tiga, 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 tiga. Nak dapatkan suhu yang sangat rendah. Bawah daripada minus 100. Dan Last kali Absorption Refrigeration System Yang ni Dia, akan, dia guna pakai Untuk uh, uh, Dia bukan lebih kepada penyedukan lah. Ni untuk convert kepada energy Yang ni dia pakai Untuk generate electricity uh, Daripada geothermal Ataupun solar Thermal solar Waste heat daripada Co-generation Process steam plant Natural gas Sebab sumber suhu dia dalam lebih kurang 100 to 200 degree of Celsius. Yang ni untuk dapatkan green energy lah. Okay. Ha, yang ni tak detail kita tahu. Tapi kalau awak berminat cuba Google-Google belajar. Yang ni benda baru, teknologi baru. Banyak tengah orang tengah nak cuba nak commercialize kan dia. Research tu dia banyak cuma tak tak banyak lagi kita jumpa sebagai commercial product. Okay, so that's all the type of refrigeration system dalam application. Cumanya, saya nak fokus kepada dua ni. Cascade and multi-stage. Okay, next time saya akan tunjuk uh, example cascade. Jadi, pengiraan cascade. Um, ini dah minggu kedua kan? Okay, so ah minggu depan lah. So next week, uh, I will show you the calculation in solving the cascade problem, and also for the multi-stage system. Multi-stage. Ah, yang ini ada pergerakan ni juga. Okay, kalau ada masalah boleh tanya dekat chat. Sekarang, hari ni kan lecture kan, boring sikit. Ada soalan? Tak ada? Okay, tak ada soalan. Ada lagi setengah jam ni. Boleh tak buat yang example 1.2 semalam Lepas tu cuba hantar kat saya lah Sebelum deadline dia Bila deadline dia hmm. ah, 25 hari 25 hari Sab Eh hari Ahad ah, 25 hari Ahad Boleh eh Okay, soalan sebelum ni write the formula coefficient 11 tak hantar, 20 hantar. Tengok siapa yang tak hantar ni. Sign ni. Arif Arfan, Muhammad Daniel Ar Arham, Ami Ashraf, Izat Azizi Hidayat Barakbah, Hafizuddin Haris Hafiz, Afiq Hafiz, Mio Imran, Amirul Izat dan Syamil Nazri. Yang ni tak hantar. Yang dah hantar ni senarai ni. Ha, Tahniah kepada yang dah hantar. Nanti saya akan check satu-satu. Okay. Ha, tu jawapan awak semua. Saya akan check. Yang tak hantar ni sila buatlah. Sebab apa saya nak awak jawab? Kenapa saya nak awak jawab? Sebab setiap kali kelas... Uh, online ni, saya tak tahu awak ni follow ke tidak kelas kita So, nanti awak rasa, ok tak apa saya buka je YouTube ni Saya pergi main, tengok benda lain ke, lepak-lepak ke, tidur-tidur ke Nanti saya study lah balik Okay, problem dia, jadi akan sama berulang macam semester-semester semester sebelum ni Sampai dekat test, barulah awak kalut uh, Tak sempat nak belajar At the end of the day awak fail, awak pun salahkan lecturer dan ODL. Awak kata tak faham lah lecturer aja. Lepas tu ODL ni susah lah. Ha, problem lah. Sebab tu saya nak setiap kali kelas, awak jawab dalam saya punya attendant tu apa awak dah belajar. And then you have to answer my question kat sini lah. Question ni tak ada markah. Saya tak bagi markah dekat sini. Sebab nanti kesian kat ke awak Banyak sangat ada maka Cumanya tolong jawab lah Awak jawab yang apa yang awak faham pun tak apa Tapi kalau boleh jawab seelok-eloknya Cari balik Sebab dengan cari balik jawapan tu Awak belajar secara tak langsung Okay Saya harap macam tu eh Tengok ni effort kawan-kawan awak ni Danish Ah, yang ni, ni tengok Amirul Aiman bagus lah Walaupun dia tak copy paste tapi dia guna ayat dia It is important to calculate It is so that we know its efficiency ha. Maksudnya dia tulis apa yang dia faham Tapi kalau boleh jangan tulis dalam huruf besar semua eh? Macam marah ni Amirul Aiman jangan marah ya Ada Amirul Aiman tak? Cuba tulis dekat chatting ni Amirul Aiman ada? Amirul Aiman ada Okey Alhamdulillah Jangan marah eh Ni tulis huruf besar semua ni saya risau awak marah pula. Okey. Ha, dah banyak lagi lah yang jawab. Baguslah tanya. Tengok Huda Nasuha panjang dia cerita. Jadi Ali saya tahu awak dapat daripada lecture tu. Ni kalau tak saya cakap seorang, effort lebih buat dalam YouTube. Record Siap beli headset ni, gaming headset lagi nak bagi mikrofon uh, microphone tu boleh dengar elok last last tak dapat input dekat student tak ada guna lah so make sure kawan-kawan awak yang ni yang senarai ni yang tak ada jawapan lagi ni tolong jawab esok due date ok and then saya tak perlu remind dah lepas-lepas ni awak selalulah tengok dekat Google Classroom kita ada soalan tak dekat sini discussion question and answer Okey. Okay, sebelum habis hari ni, satu lagi saya perlu awak buat. Uh, saya nak tulis kat sini ke announcement lah. Tulis kat announcement ada. Oh, tak ada kat sini. Okay, tak apa. Uh, saya nak awak bentuk group Uh, jangan lebih empat orang. Lima. Okey. Jangan lebih lima orang. Satu grup. Dan awak listkan nama grup awak. Uh, dan senarai nama ahli grup dalam grup WhatsApp. Okey. Boleh? Contohnya. Ya. Tolong sambunglah saya tulis. Aduh. Ah, uh, kejap. Okey. Awak letak nama kat sini atas group 1. Okay, boleh ya? Buat macam ni, senarai nama Group 1, Group 2, Group 3, Group 4, 5 Ikut terutan lah Dan ahli group ni saya nak awak Maintain sampai habis Semester ni Untuk subjek MSC 351 Sebab nanti kita ada Project, mini project and lab uh, The lab report You have to submit grouply And also for the mini project you have to do your project works And then present in group Then also uh, your report uh, Technical report for the mini project also in a group Boleh So make sure pilih kawan-kawan yang buat sesuai lah Kalau tak sesuai Kawan-kawan yang terpinggi tu mohon masuk group mana-mana dan make sure everyone of you do your scope of works. Jangan seorang-seorang je buat kerja. Jangan seorang tak buat kerja. So make sure semua buat kerja. Sekarang dah part 5, part 6, part 7 dah. Kita awak dah nak habis belajar dah. So make sure you ready for the industry. Kena kerja dalam pasukan. Okay. Clear. Ah. Ha. Kalau clear Sampai sini je lah Kelas kita hari ni Okay uh, Assalamualaikum And jangan lupa Buat example 1.2 Ambil gambar guna Ah Satu lagi saya nak share Sebab Ramai student dah tak tahu Saya pakai cam scanner ni Dia banyak lagi Oh ni gambar eh Banyak lagi apps untuk Android untuk iPhone. Yang Cam scanner ni contohlah uh, ni ada harga dia kalau awak nak yang penuh tapi ambil yang free je. Sebab awak boleh ambil gambar uh, dokumen dia akan ubah enhance dia auto enhance jadi cantik yang sesuai untuk kita orang baca. So daripada situ awak boleh convert terus ke PDF ataupun awak convert kepada JPEG atau PNG format. Hantar yang tu. Jadi Nanti uh, tulisan awak tu saya boleh tengok dengan lebih clear lah. Okay. Ni salah satu contoh apps. Cam Scanner. Yang free. Awak boleh guna yang lain-lain. Janganlah ambil gambar saja Hantar tu kat saya. Jadi susah saya nak baca. Okay. Cubalah uh, ada effort sikit. Bagi lecturer senang nak tengok kerja awak tu. Okay. Nanti cuba ni cam scanner kalau tak pernah guna. Saya guna yang ni lah. Okay. Okay. Uh, so that's all for our class for today. Uh, thank you. Assalamualaikum. And selamat pagi. Selamat sejahtera. Bye-bye.